Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita masih lagi dalam bab 4, tingkatan 4. Okey, di mana pada hari ini kita akan belajar tentang tajuk kos pengeluaran dan juga cara untuk mengira kos pengeluaran. Okey, sekarang kita tengok apakah jenis-jenis kos yang terlibat dalam pengeluaran sesuatu barang dan perkhidmatan. Okey, yang pertama ialah kos tetap. Jadi, kos tetap merupakan bayaran yang dilakukan oleh firma untuk membeli input tetap. Okey, sebagai contoh, tanah. Tanah ialah input tetap. Jadi, bayaran yang dikenakan kepada tanah iaitu sewa tanah, itu dipanggil sebagai kos tetap. Okey, jadi kos tetap wujud walaupun output sifar. Okey, contohnya semasa PKP, jika kilang tersebut perlu ditutup, tapi sewa kilang tetap kena bayar. Okey, dan kos tetap ni hanya wujud dalam jangka masa pendek. Kerana kos tetap ni tadi akan berubah menjadi kos berubah dalam jangka masa panjang. Kerana dalam jangka masa panjang, ada input berubah sahaja. Okey, yang seterusnya adalah kos berubah. Kos berubah merupakan bayaran yang dilakukan oleh firma untuk penggunaan input berubah. Okey, contohnya sebagai buruh. Buruh ialah input berubah. Jadi buruh dibayar dengan upah. Jadi upah itu dikenali sebagai kos berubah. Bahan mentah merupakan input berubah. Jadi bayaran yang dikeluarkan untuk membeli bahan mentah tersebut iaitu kos bahan mentah dikenali sebagai kos berubah. Okey, dan kos berubah hanya wujud apabila pengeluaran barang dan perkhidmatan berlaku. Okey, seterusnya yang ketiga ialah kos purata. Jadi kos purata ni ialah kos seunit output yang diperolehi dengan cara membahagikan jumlah kos dengan output pengeluaran. So, kita nak kira kos purata ni supaya kita dapat tahu berapakah kos untuk mengeluarkan satu unit barang. Okey, biasanya kita kena tahu kos untuk mengeluarkan satu unit barang supaya senang kita nak tentukan berapakah harga jualan barang tersebut. Okey, kemudian kos berubah purata. Okey, so kos berubah purata ni dikira dengan membahagikan jumlah kos berubah. Jumlah kos berubah dibahagikan dengan jumlah output. Okey, so kita nak tengok berapakah kos berubah untuk satu unit barang. Okey, yang seterusnya ialah jumlah kos. Jadi jumlah kos ni diperolehi dengan cara menambahkan kos tetap dan juga kos berubah. Okey, seterusnya kos marginal. Kos marginal ataupun dipanggil sebagai kos sud merupakan perubahan jumlah kos akibat daripada perubahan seunit output. So maksudnya kita kira kos marginal ni sebab kita nak tahu bila sesebuah kilang itu menambah pengeluaran barang, berapakah perubahan jumlah kos yang berlaku. Okey, so kita akan tengok lebih detail dalam contoh jadual. Okey, ini merupakan contoh jadual kos pengeluaran sebuah firma dalam jangka pendek. Okey, kolom yang pertama ni menunjukkan jumlah output iaitu berapa barang yang dikeluarkan. Okey, kolom yang kedua menunjukkan kos tetap
iaitu contohnya seperti sewa tanah, sewa bangunan dan pembelian mesin. Kos berubah pula menunjukkan contohnya seperti upah buruh dan juga kos untuk membeli bahan mentah. Okey. Dalam bahasa Inggeris, kos tetap ini dipanggil sebagai fixed cost. So, kita tulis dia FC. Dan kos berubah pula dipanggil sebagai variable cost, iaitu VC. Okey, jadi untuk mendapatkan jumlah kos, kita tambahkan kos tetap dan kos berubah. Okey, contohnya macam mana dapat 150 ni? Kita tambahkan 100 tambah dengan 50. So, dapat 150. Okey, macam mana dapat 295? Kita ambil 100 tambah dengan 195. Okey. Sekarang kita tengok pula kos purata. Dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai average cost. Jadi kos purata ni formula dia adalah jumlah kos bahagi dengan output. Jumlah kos bahagi output. Okey, sebagai contoh katakanlah kita kira yang ni Kita ambil ni macam mana dapat 97.5 ni? Kita ambil 195 kita bahagikan dengan 2 iaitu dia punya jumlah output. Okey, seterusnya kos marginal. Kos marginal ni perubahan. Perubahan kos. Jadi bahasa Inggeris kita panggil dia marginal cost. So kita tulis MC. Okey, formula untuk mengira kos marginal adalah perubahan jumlah kos bahagi dengan perubahan output. Okey, kita ambil satu contoh macam mana dapat nilai 80 ni. Okey, so 80 ni kita dapat daripada perubahan kos. Kos sekarang, kos sekarang kita tengok pada kolom ni, pada line yang sama. So 495 tolak dengan 415 bahagi dengan 8 tolak 7. Okey, kos purata pula, kos berubah purata kita ambil daripada jumlah kos berubah tadi. Jumlah kos berubah kita bahagikan dengan output. Okey, sebagai contoh katakanlah kita kira macam mana dapat nilai 50 ni. Okey, so kita ambil kos berubah dia kat sini 50 bahagi dengan dia punya jumlah output dia 1. So, kita dapat 50. Okey, sekarang kita tengok pula contoh soalan. Okey, contoh soalan untuk mengira jumlah kos. Okey, jadual berikut berkaitan dengan kos pengeluaran. Berapakah nilai X dan juga nilai Y? Okey, so di sini X ni ialah kos purata. So, kos purata kita nak kira, kita ambil jumlah kos bahagi dengan output. So, X ni ialah sama dengan 210 bahagi dengan 3. So, kita dapat jawapan X ni ialah 70. Okey, Y ni pula ialah kos marginal. So, kos marginal kita dapat daripada perubahan jumlah kos. So, perubahan ialah kos sekarang 310 tolak dengan 240 bahagi 5 tolak 4. So, 310 tolak 240, so kita dapat 70 bahagi 1. Jadi, Y juga nilai dia ialah 70. So, kita dah dapat jawapan nombor 1, X ialah 70 unit. Okey. Dan Y ialah 70 unit juga. Okey, sekarang kita jawab pula soalan nombor 2. Jelaskan hubungan antara output dengan kos purata dan kos marginal. So kita tengok dia nak hubungan antara output dan
dengan kos purata dan kos marginal. So di sini kita kena bulatkan nilai yang paling rendah sebab ni adalah jadual kos. Okey, jadi kilang nak cari kos yang paling minimum. Okey, so kita bulatkan kos yang paling minimum, kita tengok pada kos purata daripada atas sampai bawah ni, kita cari nilai yang paling rendah ialah 60. So kita bulatkan 60 ni. Kemudian kos marginal pula yang paling rendah adalah 20. So kita bulatkan nilai 20. So daripada sini kita bahagikan dia kumpulan. So kumpulan akan start daripada 0 sampailah bulat yang pertama iaitu output 3. Kemudian output 3 sampai output 4 dan 4 sampai 6. Okey. So sekarang kita cuba buat ayat untuk menerangkan jadual ini. Okey. So kita tulis kumpulan yang pertama tadi ialah output 0 hingga 3. Okey, kumpulan yang kedua ialah output 3 hingga 4. Dan kumpulan yang ketiga ialah daripada output 4 hingga 6. Okey, so kita buat ayat dia. Kita tengok dekat sini tadi. Okey, daripada output 0 sampai 3, kita tengok kos purata dia turun. Kos purata turun. Okey. Apa jadi pada kos marginal? Kos marginal juga turun. So, ada bulat kat situ kan? So, ada bulat. Jadi, kita tulis kos marginal turun dan mencapai minimum. Kita nilai yang paling rendah. Minimum pada output ketiga. Okey, seterusnya daripada output 3 sampai 4, kos purata turun. So dia ada bulat kan? Dan mencapai minimum pada output keempat. Okey, so kos marginal naik. Daripada 20 jadi 30 kan? So kos marginal naik. Okey, kemudian output 4 hingga 6 pula kita tengok kos purata daripada 60 pergi ke 70. So dia naik kos purata naik. Okey, kos marginal juga naik. So, tapi kita tak payah tulis maksimum sebab ini adalah jadual kos. Kita cuma cerita nilai yang paling rendah iaitu nilai yang paling minimum sahaja. Okey, so dah siaplah jawapan kita ni. Okey, diharapkan semua pelajar dapat faham macam mana cara untuk menerangkan hubungan antara output dengan kos purata dan kos marginal. Okey, jadi sebelum tamat pembelajaran pada hari ini, cuba hayati kata-kata ini. Orang yang bijak tidak berharap dapat menemukan kehidupan yang berharga. Tetapi sebaliknya, mereka yang membuat kehidupan mereka menjadi lebih berharga. Okey, kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Jangan lupa subscribe, like dan share YouTube channel Cikgu Azlin. Selamat belajar!